Dal fathada, ulangi. Dal fathada, teruskan. Ha kasrohi, ulangi. Ha kasrohi, teruskan. Shin fathasha, ulangi. Shin fathasha, bunyinya dahisha. Ulangi, dahisha, bunyinya dahisha. Tak kita sebut nama dahisha. Dahisha, dahisha, dahisha. Okey, apa makna perkataan dahisha? Dahisha, dahisha. Dahsha. Eh, kita tengok satu-satu aksiden, satu kemalangan. Kita tengok satu-satu kemalangan. Kita nampak, ish, dahsyatnya. Ha. Dahisha. Dahisha, cha-cha-cha. Dahisha. Dahisha, cha-cha-cha. Maknanya dahisha, dahsyat. Ha, dahisha tu dahsyat, eh. Kita pertama bukan dahi. Ah, dahsyatnya. Ah, dahisha. Dahisha, cha cha cha. Ah, dahsyatnya. Ah, dahsyat. Ni dahisha, dahsyat.